Banyak yang telah memaklumkan kepada ibu pejabat bahawa macam-macam tumbuhan telah dilakukan, khususnya terhadap kekeliruan dalam pindaan perlembagaan. Pindaan perlembagaan telah diluluskan pada mesyuarat Agung Khas UMNO tahun lepas, jelas dan nyata, di mana semua perwakilan UMNO yang hadir telah pun bersetuju untuk kita buat pindaan supaya UMNO ini lebih inklusif, kerana banyak pemahaman yang mengatakan UMNO eksklusif. Tetapi lepas kita buat pindaan ini pun macam-macam juga telah timbul. Justru itu saya ingin menasihatkan kepada ahli-ahli UMNO bahawa kita akurlah kepada perlembagaan yang telah kita putuskan dalam mesyuarat agung tahun lepas, dan kita ikut mesyuarat tahun lepas, pindaan yang telah diputuskan, kerana kita sebuah parti yang mempunyai struktur dan kita berlandaskan kepada perlembagaan. Jadi janganlah kita mengambil satu jalan mudah ataupun jalan untuk kepentingan-kepentingan individu masing-masing. Masalah yang juga telah ditimbulkan ialah berkenaan dengan pemutihan. Kita telah selesai melakukan pemutihan, dan surat ibu pejabat dari saya sendiri jelas bahawa jika ada ahli-ahli yang namanya terkeluar dan telah tidak disenaraikan, apabila senarai dipamerkan di cawangan ataupun di bahagian, mereka boleh meneliti dan membuat aduan kepada bahagian negeri ataupun kepada ibu pejabat. Dan kita telah menyelesaikan banyak masalah-masalah yang telah berbangkit, di mana kononnya ada tutup bahagian yang mengambil kesempatan untuk menolak ahli-ahli yang tidak menyokong dia supaya tidak disenaraikan. Saya ingin menasihatkan kepada ahli-ahli UMNO, jika nama saudara tidak timbul sekarang ni, buat penyemakan. Kerana tarikh penyemakan pun dah habis. Walaupun dah habis, kita masih lagi, pejabat masih lagi menerima apa yang telah disuarakan oleh ahli-ahli akar umbi. Persidangan cawangan semua berjalan dengan lancar, baik, dan saya berkeyakinan bahawa pada tanggal 16 hari bulan Jun ini, semua akan dapat melaksanakan mesyuarat. Quorum kita telah putuskan bahawa quorum adalah 1/4 daripada ahli cawangan. Ini kita tak boleh berganjak, dan kalau quorum tak ada, tak cukup quorum, menunjukkan bahawa cawangan tersebut tidak aktif. Kita hendak cawangan kita aktif, kerana UMNO ini merupakan parti akar umbi. Akar kita yang paling akar sekali ialah cawangan. Jadi akar ini mesti teguh, mesti kuat. Kalau akar tak teguh dan tak kuat, sudah pasti pokok akan rosak, tak berbuah, daun akan gugur, dan macam-macam akan jadi. Jadi saya berharap bahawa tutup cawangan memastikan bahawa quorum yang telah seperti ternyata dalam perlembagaan itu diakur mengikut apa yang telah tertera. Begitu juga dengan quorum-quorum untuk pergerakan-pergerakan wanita, pemuda dan puteri. Dia mesti akur kepada apa yang telah tertera dalam perlembagaan. Tata cara persidangan pun telah kita nyatakan, dan tempat persidangan kita telah tetapkan supaya tempat persidangan tidak diadakan di rumah-rumah ketua cawangan. Dia mesti diadakan di tempat-tempat yang berkecuali. Nah, ini yang telah kita minta, seperti apa yang telah ternyata dalam tata cara persidangan dan sebagainya. Semua dah ada, dan kita masih lagi menunggu pencetakan perlembagaan yang baru, kerana kita cetak lebih daripada 30,000 naskah, dan pencetakan ini juga kita buat cara berbeza, kerana kita telah menyatukan semua. Mana dalam buku perlembagaan kita ada perlembagaan, dalam satu buku itu ada perlembagaan, ada tata cara UMNO, ada perlembagaan apa ni, peraturan wanita, peraturan pemuda, peraturan puteri, dan juga segala tata cara yang selalu yang diasing-asingkan dalam buku-buku yang apa ni
dulu telah kita beri. Jadi ini lebih mantap dan lebih sesuai untuk digunakan kerana dia tidak akan berbeda-beda ataupun berasingan daripada buku perlembagaan tersebut. Saya ingin menasihatkan kepada Alali UMNO, jika tadi saya sebut kenaan dengan pemutihan, kalau nama mereka tidak disenaraikan, berhubung dengan, kalau dah berhubung dengan bahagian-bahagian Tanah Indah, cawangan Tanah Indah, negeri-negeri Tanah Indah, berhubung terus dengan ibu pejabat bahagian keahlian. Kita ada kaunter mesra rakyat di bawah. Di situ saudara boleh membuat segala aduan supaya kita dapat menyelesaikan masalah yang berbangkit. Saya juga berharap bahawa semua cawangan-cawangan yang telah bermesyuarat dan akan mesyuarat sebelum 16 hari bulan ini, maklumlah selalunya minggu yang terakhir ini dia banyak cawangan mesyuarat, dia akan akur kepada perlembagaan. Dan jika ada bantahan, kita dalam perlembagaan kita jelas bahawa dalam masa seminggu mereka boleh membuat bantahan, dan bantahan itu mesti dibuat dengan secara bertulis. Dan kepada yang tak bertanding untuk menjadi perwakilan di peringkat UMNO Malaysia, mereka hanya perlu untuk mendaftar. Semua perlu untuk mendaftar. Itu saja yang diperlukan. Jadi kita telah memudahkan untuk ahli-ahli berpartisipasi dalam mesyuarat cawangan, bahagian dan juga mesyuarat agung UMNO itu sendiri. Atau buku perlembagaan ini, adakah akan diedarkan menjelang mesyuarat bahagian? Kita, insyaAllah, saya berkeyakinan bahawa minggu depan buku ini akan diedarkan kepada tiap-tiap bahagian, dan kita juga minta bahagian mengedarkan kepada tiap-tiap cawangan. Jadi tiap-tiap itu cawangan akan mendapat yang 20 lebih ribu cawangan yang kita ada ini, akan pertama kali mereka akan dapat secara percuma lah. Lepas tu kita akan menjual buku-buku ini di ibu pejabat. Apa harapan itu? Bahagian-bahagian bermusyarat, apakah yang patut mereka fokuskan? Dia sekarang patut fokuskan berkenaan dengan bagaimana kita hendak kalau kawasan yang kalah, bagaimana kita nak mengambil semula kawasan-kawasan ini, khususnya dalam pilihan raya lah. Kerana ini dah 2 tahun lepas pilihan raya 2008. Jadi kita minta bahawa cawangan sekarang ni buat fokus khususnya dalam pendaftaran ahli mereka yang belum jadi pengundi, jadi pengundi, dan mereka rapatkan diri mereka dengan dalam orang dalam kawasan dia, menceritakan kebaikan UMNO, kerana UMNO adalah sebuah wadah perjuangan untuk bangsa Melayu dan bangsa Malaysia. Jadi kita berharap bahawa mereka bila ada mesyuarat, bahagian mereka juga mengutarakan, apatah lagi pada hari ini yang amat berhormat Perdana Menteri telah pun membentangkan rancangan Malaysia ke-10. Dan rancangan Malaysia ke-10 yang telah dibentangkan tadi menunjukkan bahawa kerajaan yang ada, yang terajui oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri kita ini, adalah kerajaan yang betul-betul untuk membela dan untuk membangunkan negara kita, membela rakyat dan untuk membangunkan negara kita. Mereka juga lah boleh berbincang dengan masalah-masalah ini, kerana inilah tempat untuk mereka menyuarakan. Selain daripada masalah politik dalaman kawasan mereka, mereka juga boleh menyuarakan berkenaan dengan kepentingan nasional. Mereka boleh menyuarakan umpamanya ada yang kata subsidi patut ditarik semula. Mereka juga boleh menyuarakan pandangan mereka, apakah pandangan mereka terhadap subsidi yang hendak ditarik oleh kerajaan. Tapi kerajaan belum putuskan, kerana kerajaan telah beritahu kepada rakyat bahawa dia hendak mendapat maklum balas daripada rakyat. Kerana seperti saya sebutkan tadi, kerajaan ini adalah kerajaan yang membela rakyat, dan kerajaan akan memastikan bahawa kepentingan rakyat didahulukan, pencapaian diutamakan, satu Malaysia gitu. Jadi saya berharap bahawa bila mesyuarat bahagian-bahagian, cawangan banyak dah lepas, kalau bahagian ini mereka membincangkan masalah-masalah selain daripada masalah setempat mereka, mereka juga membincangkan isu-isu semasa. Okay. Semua bahagian Setakat ini tak ada digantung lagi. Setakat ini tidak ada digantung lagi, tak ada cawangan digantung lagi. Semua berjalan dengan mengikut peraturan yang telah kita tetapkan.